¡Grita, grita, grita, grita! ¡Cham, grita! ¡Grita! ¡Cham, cepat, cepat! ¡Willy, Willy! ¡Ok, Willy! ¡Bunny hop, bunny hop! Bunny hop, motor, motor, motor depan tu. Cik Jaa, Willy depan Cik Jaa. Manaikkan seat dulu. Willy depan Cik Jaa. Boleh long seatnya enggak. Tinggi-tinggilah. Tinggi-tinggi lah, baru best. Ayah. Okey. Tinggikan, tinggikan. Tinggikan, Mama. Tinggam. Tinggam. Okey, Willy. Tinggam ke? Tinggam. Tinggi sangat. Sakit kaki dia. Kaki sakit. Masuk. Okay, ngam. Tepi-tepi. Kereta, kereta, kereta. Kereta, kereta. Kereta, kereta. Kereta, kereta. Hey. Sabar, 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 sabar. Willy je, Willy, Willy. Okay, ngam. Oh. Jam, jangan jauh-jauh Sam, sini. Jam, cepat jauh Willy. Kakak, adik tu kakak. Willy bulat, Willy bulat, Willy bulat. Kereta Jam, kereta. Jam, jangan jauh sini, sini. Minyak masak. Jam. Jam, sini. Sini. Okay. Jam tengah training Willy ni nak buat stun. Om. Bunyi, Jam, bunyi, bunyi. Hei, hei, hei. Tak mahu gaduh-gaduh. Apa main gaduh-gaduh ni? Okey, Jam. Cepat, Willy. Sini lah, main kat sini. Willy, Willy. Willy bulat, Willy bulat. Willy bulat. Oh, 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 oh. Wikang, wikang, wikang. Oi. Tak nak kata-kata main dengan aku. Cepat apa ni? Kereta, kereta, kereta. Oh, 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 oh. Bunyi, bunyi, bunyi. Tak bunyi pun. Tutup. Oi. Ah, cepat, cepat, cepat. Oi, kereta, kereta. Kakak, kereta. Kereta, kereta, Jam, kereta, Jam. Jam, Jam. Adik kakak adik ni. Adik dong kakak buat. Bos apa memang tengok? Ih, kat belakang ni, Jam. Belakang depan. Kenapa? Siapa rosakkan Mr. Kamil? Ih, adik kakak. Motor belakang. Adik kawan kakak. Adik kawan kakak? Haa, dia tak minta izin pun kalau nak. Dia tak minta izin? Lepas tu rosak. Siapa rosakkan Mr. Kamil ni? Otol lah kakak. Amin. Bangun. Bangun, bangun, bangun. Uish. Uish. Ngelewang-ngelewang. Sini, sini, Jam, sini. Jam, sini. Jam. Eh, jauhnya. Jam. Dia kayu dulu. Kita potong, potong, potong. Alam eh, skru je hilang. Nanti papa repair. Skru boleh cari mana-mana. Skru sikit je. Nanti papa buat. Bawa dulu, pergi bawa dulu.
Dia bawa dulu basikalnya. Melati basikal rosak. Merajuk. Tak tahulah siapa yang buat. Adik dah Mia. Merajuk memang Amanda. Dua, tiga. Oh, ini bukan orang. Ada kereta, ada kereta, ada kereta. Nenek apa? Nenek beho? Cepat, satu, dua, tiga. Pilih dulu, pilih dulu. Pilih dulu, pilih dulu. Cepat, cepat. Sangat jumlah. Beho pula. Dia nampak beho pula. Dah mengamuk nak naik beho pula. Dah pergi lah. Azan, jom. Tengah main musikal. Nampak beho lalu dah mengamuk nak naik beho pula. Azan. Azan. Okay guys, tengah sonok-sonok main musikal tadi. Tengah sonok-sonok main Willy, main Wakeham, Bunny Hook sebagainya. Beho pula lalu buat hal. So sekarang ni dia tengah menangis nak kejar beho tadi. Ha, inilah dia cemboy. Itulah sebabnya kenapa channel ni nama channel Cemboy Excavator. Sebab dia suka excavator, backhoe dan sebagainya. Itulah sebabnya. Okay, tengok boleh perangai dia. Tak habis-habis dia nak kejar backhoe tadi. Cem nak pergi mana? Ya, backhoe. Backhoe? Okay, sekejap lagi kita pergi eh. Lepas solat ni kita pergi. Ni dah azan lah ni. Dah masuk waktu dah. Solat dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha mandi. Astagfirullahaladzim. Hei. Mandi. Dah. Tutup. Mandi kat rumah. Jom. Jom mandi kat rumah. Orang pergi surau solat. Lepas habis solat tengok keluar. Dia boleh mandi kat tempat wuduk. Aduh, pening. Cem, apa dah jadi ni, Cem? Apa dah jadi ni? Macam mana nak balik ni basah ni? Macam nak balik ni basah? Ha, ayu. Basah. Lencun. Macam nak tak beruk. Dah lencun dah. Yasmin! Solat. Apa? Jangan. Mah, tengok. Dia boleh mandi dekat tempat wuduk. Kenapa mandi? Dia surau? Surau? Alah.
Lencun. Kenapa Cun mandi? Cun dah mandi kan? Takut. Ya. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Ah, janganlah. Mama pergi lepas. Basah ke? Suju ke? Kau asam je Bek Ho. Tengah sedap-sedap main, boleh lalu pula. Suju ke? Jom, jom kita pergi Bek Ho. Bek Ho, nak beli tak? Bek Ho? Jom, Mama tahu. Kedai ada jual Bek Ho. Jom, jom. Muka kat solat eh. Ni biar basah. Tak apa. Tak apa ni basah. Ke baju. Tukar ke? Kau kena balik. Kalau balik tidurlah. Tak payah dah pergi beli Bek Ho. Masuk ubat. Kenapa Cik mandi? Ke baju. Kenapa Cik mandi kat silau? Baju. Yelah, tapi kenapa Cik mandi? Tukarlah baju. Kenapa Cik mandi? Kenapa Cik mandi? Kenapa Cik mandi?